Tak pecah, pecah Tomin, pecah Tomin. Orang tak mau buat lah. Ah, orang tak mau buat. Ah, orang tak mau buat. Orang tak mau buat. Eh, orang tak mau buat apa-apa. Jadi juga kita mau. Dah pecah Tommy, dah pecah, dah Tommy pecah lah. Ah, lori sama panggil jalan. Ah, dah, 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 dah. IGB punya, baru juga, baru juga. Oh, berhenti. Okay, okay. Nak, nak baki, nak baki ni. Okay, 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 dia baki, dia baki, dia baki, dia baki. Tahan kau. Tengkap ni! Kau jalan! Kau rakan tadi pasal apa? Kau mana?